Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in Wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang berbahagia saudara Saudara pengurusi majlis Syukran Lis raizal uh, Rais Al jalsah Seterusnya Ashab al-Ma'ali wal-Fadila wal-Sa'adah mukaddimi al-Buhus

di Al-Mu'tamar ad untuk Al-Alami di Ta'ziz Al-Wasatiyah untuk Meningkatkan Hubungan Antarabangsa, Penghayatan di Komité Dewan Dunia Antarabangsa, di negara-negara Asia saya mengambil peluang ini di untuk mengucapkan terima kasih pada pihak penganjur Dunia untuk dan juga Al-Markas Al-Alami uh, Dilwasatiyah uh, Bidaulatil Kuwait Kerana menjemput saya untuk membentangkan Suatu kertas Yang uh, tidak pun Ditentukan oleh pihak penganjur Suatu tajuk yang khusus Saya dipahamkan oleh saudara sahabat saya Dr. Ahmad Umar uh, supaya Ahmad Umar Capakia eh Capakia uh, supaya saya bercakap tentang pendekatan wasatiyah menurut pengalaman Malaysia atau jeribah al-Malaysia. Jadi saya rasa saya sangat senang hatilah pada pagi ini kerana diberi tajuk saya kebetulan uh, tajuk ini ataupun yang berkenaan dengan wasatiyah ini telah pun diperkenalkan oleh Perdana Menteri Malaysia yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Haji Abdul Razak setelah beliau mengambil alih pemerintahan pada tahun 2009. Jadi terkenal suatu gagasan di Malaysia yang telah diperkenalkan iaitu satu Malaysia rakyat didahulukan dan juga pencapaian diutamakan. Bagi menghayati gagasan besar yang diutarakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib, beliau juga telah menyebut bahawa wasatiyah ataupun pendekatan wasatiyah perlu diamalkan bagi menghayati satu Malaysia rakyat didahulukan pencapaian diutamakan. Beliau telah menubuhkan eh, pertamanya Institut Wasatiyah Malaysia untuk memperkenalkan dan menghayati nilai-nilai wasatiyah ini di Malaysia oleh rakyat pelbagai bangsa sebagaimana kita ketahui Malaysia adalah terdiri daripada mutaaddid al-ajnas wal adyan dan diperkenalkan wasatiyah ini dirasakan sangat penting sebab itu kita namakan ciri utama untuk perpaduan ya sebab satu Malaysia adalah untuk perpaduan rakyat Malaysia Beliau juga telah mengamanahkan kepada Institut Wasatiyah yang kebetulannya saya ditugaskan untuk mempenguruskan, menjadi pengurusi institut ini supaya menyebarluaskan ataupun mengadakan kerjasama di Nusantara ataupun di ASEAN, negara-negara ASEAN iaitu sebagaimana kita ketahui Indonesia, Singapura, Brunei, Darussalam, Thailand dan juga negara-negara lain di Asia Tenggara dan juga mengadakan jalinan kerjasama dengan negara-negara Arab di Timur Tengah. Manakala di suatu pihak yang lain, Perdana Menteri telah menubuhkan iaitu suatu badan yang lain namanya GMM Foundation. Mungkin saudara-saudari juga pernah mendengar Global Movement of moderate foundation iaitu yayasan uh, gerakan kesederhanaan yang dipelupuri oleh Malaysia iaitu untuk memperkenalkan moderation ini, kesederhanaan ini kepada negara-negara bukan Islam terutama di Barat, Amerika dan juga negara-negara bukan Islam yang lain. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat sekalian uh, saya rasa kita cuba membicarakan dan masa yang diperuntukkan saya saya boleh berhenti sehingga jam 10 pagi begitu ya setengah jam setengah jam lebih sikit jadi kita tengoklah maknanya kita akan menempati pembentangan ini di sekitar setengah jam dan kalau dah hampir itu kena beri kak kuning dulu kak kuning lepas tu kalau tak boleh sambung lagi kak merah terus kita berhenti Ataupun saya tengok uh, hadirin semuanya uh, lesu semuanya mengantuk semuanya saya berhenti lebih awal lagi. Ha? no problem. Ha? kalau tuan-tuan nak tolong saya buat mengantuk saya berhenti awal sikit. Ha? kalau jenguk tu semangat sikit. Ha? kalau segar kita sama-sama lah pagi ini saya rasa tidak ada masalah. Kerana dia adalah merupakan prime time. Ya, masa yang saya sangat sesuai. Ya, kalau tengah hari memerlukan suatu uh, hidangan kopi ke untuk uh, fresh ya untuk supaya tidak mengantuk. Jadi kita tengok kepada wasatiyah ini semalam pun telah dibicarakan oleh Syekh uh, Hasanah juga telah bicarakan. raka-raka lain telah membicarakannya iaitu Dr Mutlak juga telah membicarakannya. Jadi saya rasa dalam bahasa Melayu saya bicarakan sekali lagi supaya lebih jelas. Dari segi bahasanya saya rasa cukup jelas wasatiyah ini dengan pengertian yang saya beri tidak kurang daripada lima pengertiannya. Lima pengertiannya, sederhana, pertengahan, berimbang, adil dan cemerlang. Ya? Adil dan cemerlang. Jadi rakan-rakan saya di Malaysia uh, menasihati istitut wasatiyah jangan terjemahkan wasatiyah ini. Terus pakai wasatiyah. Sebab itulah kita apabila menubuhkan Institut Wasatiyah Malaysia kita tak adalah macam global movement of moderate tidak. Ya. Jadi sebab katanya ada baru merangkumi wasatiyah dalam bahasa Arab itu kalau dalam bahasa Melayunya iaitu ada sederhana, ada pertengahan, ada berimbang, tawazun, ada adil, al-adl dan juga cemerlang yaitu al khair ataupun al khiar ya sebab dinasihatkan begitu karena apabila sebut sederhana dan juga pertengahan dalam bahasa Melayu ada mempunyai unsur-unsur yang negatif apabila kata pertengahan sederhana pertengahan unsur negatif kalau dalam penggunaan bahasa Melayu di Malaysia iaitu kalau sederhana tu Uh, macam mana kehadiran dalam pembentangan pada pagi ini oh sederhana sahaja kerana kursinya tidak penuh nah, itu sederhana sederhana di depannya hanya ustaz uh, al-ustazul musa'ib uh, doktor zakaria sahaja ada lain tak ada itu sederhana kalau dalam uh, pengajian ya saya pernah mengajar 27 tahun sebelum masuk politik 10 tahun sekarang kembali semula kepada akademik dan juga sedikit politik. Kalau dikatakan sederhana dalam kelas pengajian, mungkin kalau kita ada 30 orang pelajar, mungkin pencapaian pelajar itu yang sederhana itu dari segi nombor pencapaiannya mungkin 15. Ya. Tak adalah nampak nombor satu dalam kelas, dalam bilik derja. Dua pembukaan. Jadi ada unsur-unsur negatif, ya. Kemudian kalau pertengahan saya rasa juga mungkin dalam ada juga walaupun cantik dalam penggunaan Al-Quran, dalam penggunaan Al-Hadis pertengahan itu tapi ada unsur negatifnya. Unsur yang tidak baiknya, tidak sehat. Sebab kalau dalam tradisi tempat saya, kalau orang penakut tu kalau dia berjalan di dalam hutan dia nak duduk di tengah Kalau depan pun dia takut ada bahaya tu Mungkin jumpa yang depan dulu Kalau bahaya dari belakang Dia jumpa yang duduk di belakang lalu Kalau tiga orang dia duduk di tengah Yang penakut biasanya duduk di tengah ya. Saya ingat masa kecil dulu Karena kita selalu dalam tradisi orang Melayu Di Malaysia mungkin di selatan Thailand juga sama Kalau yang penakut tu dia tidur di tengah Dia tak tidur di tepi sebelah sana Di tepi sebelah kiri Jadi ada unsur negatif takut begitu jadi walaupun pertengahan tidak ada masalah. Ha? Kalau berani sangat pun tidak tidak dibenarkan oleh Islam. Kalau penakut sangat pun tidak dibenarkan, tapi uh, dalam keadaan pertengahan al-wasat. Kalau boros sangat pun dari segi ekonomi tidak digalakkan, kalau kedekut sangat pun tidak digalakkan, digalakkan pertengahan. Wala tajal yadaka maghlulatan ila 'unuqik wala tabsudhaqul lil basth. Jadi sesai saya, saya, itu cukup jelaslah kita terjemahkan dia sederhana tengah berimbang adil dan cemerlang. Dan dalam bahasa Arabnya ada persamaan dengan i'tidal yang berarti tidak melampau tidak ketat dan juga tidak rigid dan juga tidak cuai longgar dan tidak terlampau liberal. Dan dalam bahasa Inggeris saya rasa walaupun di Malaysia diterjemahkan global movement of moderate wasatiyah itu adalah uh, moderation tapi ini adalah penggunaan popular sahaja ya tapi kata saudara orang kita yang mengkaji yang mahir dalam bahasa Inggeris dia kata terjemahan sebenarnya sepatutnya ialah justly balance justly iaitu dengan uh, terjemahan yang paling tepatlah tapi kerana popular maka orang putih lebih uh, mudah mendengar moderation kesederhanaan itu sebagaimana dalam bahasa kita Tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat sekalian dalam Islam yang sangat indu membicarakan tentang wasatiyah ini saya dapati ialah dalam surah al-baqarah ayat 286 286 yaitu auzubillahi minasyaitanir rajim wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida yang bermaksud dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam umat pertengahan ummatan wasata agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul Muhammad menjadi saksi ke atas perbuatan kamu jadi disebutnya ummatan wasata. Daripada wasata itu terkeluarnya wasatiyah. Saya gunakan terjemahan kepada ummatan wasata itu ialah dalam tafsir pimpinan ar-Rahman yang diterbit oleh Jakim, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, ummatan wasata itu ialah umat yang pilihan lagi adil iaitu umat pilihan. Dan juga dalam tafsir Al-Manar Rashid Ridha disebutnya Al-Wasat dengan makna Al-Adl wal Khiyar iaitu adil dan terpilih ataupun cemerlang. Karena menurut huraian yang dinukilkan oleh Muhammad Rashid Ridha dalam tafsir Al-Manar yaitu kata-kata gurunya Syekh Muhammad Abdul dengan membuat huraian kalau melebihi dari yang sepatutnya dianggap melampau ifrat dan kurang dari yang sepatutnya adalah cuai yaitu tafrit jadi yakni al yakni pertengahan di antara al ifrat wa tafrit at tawassut bainal ifrat wat tafrid iaitu yang dimaksudkan oleh Syekh Muhammad Abdo yang telah dinukilkan oleh muridnya Syekh Ras Muhammad Rashid Ridha dalam tafsir Al-Manar. Jadi saya rasa dan huraian beliau dalam tafsir itu cukup jelaslah kerana kelahiran agama Islam itu sendiri dalam pada masanya ialah berada dalam dua ekstrem pertama ekstremnya Nasara yaitu Kristen karena terlalu mementingkan kerohanian dan satunya di pihak Yahudi yang terlalu mementingkan kebendaan al-maddah al-maddah al-bahdah yakni yaitu adanya at-tawassut pertengahan di antara dua ekstrem itu. Jadi saya rasa ini yang paling tonggak dan boleh dibaca berskali dengan surah Ali Imran ayat 110 Auzubillahi minasyaitonirrajim kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah al ayat yaitu kamu adalah sebaik-baik ummah khairiyatu hadzil ummah yaitu ummah yang cemerlang ummah yang terbaik ummah yang telah dilahirkan oleh Rasulullah yang terdiri daripada para sahabatnya yaitu kriteria dan juga karakteristik ummah yang terbaik ini ialah ta'muruna bil ma'ruf kamu menyuruh dengan yang ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kamu mencegah dari yang mungkar wa tu'minuna billah kedua-dua perbuatan itu kamu dasarkan kepada beriman kamu beriman dengan Allah jadi saya rasa sudah jelas sekali wasatiyah itu yaitu satu kesederhanaan yang positif suatu pertengahan yang positif yaitu dianya ialah kecemerlangan keadilan dan juga uh, mempunyai makna-makna yang positif yang sama sekali tidak boleh diberikan pengertian yang negatif. Dan seterusnya ayat Quran itu saya rasa untuk dirojok oleh saudara-saudari sekian sahaja a uh, iaitu surah al-furqan ayat 67 boleh dirojok juga adanya pertengahan A'udzu iaitu dari segi perbelanjaan dan ekonomi begitu juga dalam surah Al-Isra ayat 29 A'udzu billahi rajim wala taj'al yadaka maghlulatan ila tabsutha kullal maluman mahsura itu juga dari segi pertengahan yang positif tadi dan juga ayat yang selalu kita hujahkan dari segi berimbangnya uh, perbuatan ataupun pengajaran yang ada dalam agama Islam yaitu surah al-qasas ayat 77 auzubillahi minasyaitanirrajim wabtaghi fima ma atakallahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin iaitu berimbang di antara dunia dan akhirat dan carilah pahala negeri akhirat dengan apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu tetapi janganlah kamu lupakan bahagian kamu di dunia yang sebagaimana kita biasa uh, berdoa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wahai tuhan kami kurniakanlah kebaikan hasanah kepada kami di dunia dan hasanah kebaikan kepada kami di akhirat dan uh, apa uh, lindungilah kami daripada azab api neraka. Saya rasa itu cukup jelas apa yang dikehendaki oleh Islam dan manhaj inilah yang cuba dilaksanakan oleh orang Islam yang perlu diperkenalkan. Jadi saya rasa saya akan uh, terus Uh, menerangkan bagaimana dari segi uh, wasatiyah menurut apa yang ada dalam as-sunnah ya, dalam sunnah tadi, dalam Al-Quran apa ada dalam sunnahnya ialah sebagaimana minal asar, sahihah kita selalu baca juga khairul umuri awsatuha sebab baik perkara itu ialah yang paling pertengahan kemudian ciri-ciri yang diamalkan oleh Rasulullah ciri-ciri wasatiyah yang diamalkan oleh Rasulullah yaitu di antaranya ialah penolakan cara hidup kepadrian yang melampau ya yaitu dengan rafdu mazahir ar-rahba ar <tik> yaitu menolak cara hidup kepadrian yang melampau yaitu sebagaimana yang diriwayatkan oleh At-Tabrani meriwayatkan daripada Usman Ibnu Maz'un yaitu kata-kata Usman izalli fil ikhtisa wahai Rasulullah izinkan saya untuk melakukan pengasian ikhtisa itu yaitu supaya keinginan seks akan hapus dia akan menumpukan kepada peribadatan dalam ibadah-ibadah khusus yang biasa tidak lagi unsur-unsur uh, negatif dalam amalannya lalu Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam menolak Rasulullah bersabda wahai yang bermaksud wahai Utsman sesungguhnya Allah telah menukarkan kehidupan kepadrian kepada agama hanif yang mudah qala ya usman innallaha qad abdalana birrahbaniyah alhanifiyatis samha jadi tak dibenarkan Cara hidup Kepadrian uh, Dalam agama-agama lain Tetapi mes, di, Diganti dengan uh, Suatu cara hidup Yang sederhana, yang mudah Yang tidak bercanggah dengan fitrah manusia uh, Begitu juga uh, Diriwatkan uh, Tentang Tazawwaju inni mukasirim Bikumul umama yawmal qiyamah wala takunu ka rahabaniyatin nasara berkahwinlah kamu maka sesungguhnya aku berbangga dengan kamu di depan umat-umat yang lain di negeri kiamat di hari kiamat dan janganlah kamu mengamalkan cara hidup kepadrian orang-orang nasara jadi itu juga merupakan saya secukup jelas sekali uh, tidak ada rahabaniyah uh, fi al-islam dan di antara ciri juga yang telah di amalkan oleh Rasulullah dan para sahabatnya ialah dibolehkan berhibur, ketawa, berjenaka terutama pada majlis perkahwinan dan seumpamanya. Syar'iyatul lahwi wad-dahki wal mizah wala fil a'ras wa nahwiha. Ini juga menunjukkan uh, min jamalil Islam, the beauty of Islam. Cukup jelas sekali boleh juga bergembira. Janganlah apabila kita katakan Uh, mengamalkan ajaran Islam itu ketawa pun tak boleh uh, Ada yang setengahnya ekstrim Saya pernah jumpai di Malaysia Kalau kita bersyarah pun buat benda-benda yang lucu Dia bantai kita Dia kata bukankah cara hidup Islam mesti Dengan keadaan uh, berduka cita Ini menunjukkan adanya unsur-unsur uh, ekstrim ya, Dalam masyarakat Jadi kita tetap mengatakan Pernah Rasulullah membenarkan Orang-orang Hafsi menari di Masjid Nabawi sempena kedatangan hari raya sempena dengan uh, Munasabat munasabah Islamiah. Bukan nak menari di masjid sepanjangnya saya rasa tak sesuailah dekat nak azam menari tentunya kata ini tidak wasatiyah. Tapi majlis hari raya menari dalam keadaan yang wajar bukan untuk uh, apa tu menimbulkan nafsu syahwat tidak tapi menunjukkan bagaimana Islam itu boleh dalam keadaan batas-batas yang tertentu berhibur ya hatta ya'lamu yahud an dinana fasha wa anni bu'istu bihanifiyyah samha sehingga orang Yahudi yang berada di Madinah tahu bahawa agama kita ini adalah mudah ya agama hanif sesungguhnya aku dibangkitkan dalam mudah iaitu hanif dalam akidah Dan juga hanif dari segi hukum hakam jadi semalam pun pembentang-pembentang telah membentangkan yassiru wala tu'assiru, eh, permudahkan jangan payahkan dan banyak lagi hadis-hadis yang memberi ruang yang cukup yang cukup untuk al-wasatiyah, kesederhanaan dengan pengertian begitu. Begitu juga digalakkan untuk menjaga kecantikan dan menzahirkan nikmat kurnian Allah. Disebutnya dalam hadis Rasulullah Inna Allah jamilun yuhibbul jamal Ini hadis yang sangat masyur Iaitu sungguhnya Allah itu elok Dan ia suka kepada keelokan Ini adalah Al-hassu ala tajmil Wa izhari asarin ni'mah Digalakkan untuk menjaga kecantikan Dan menzahirkan ni'mat kurnian Allah Tapi dalam batas-batas yang tertentu Dalam batas-batas al-halal wal-haram Dalam batas-batas perundangan Islam ya. Yang keempat ciri yang saya rasa nak halaikan dalam kesempatan ringkas ini ialah tawassut baina haqqir rabbi wa hazzin nafsi wa huquqil khalqi. Pertengahan antara hak Allah, hak diri dan hak-hak makhluk. Ini cukup jelas sekali dengan sabda Rasulullah Inna li badanika alaika haqqa wa inna li ainika alaika haqqa wa inna li ahlika alaika haqqa wa inna li zaurika alaika haqqa dan wa fi riwayatin ukhra fa'ti fa kullazi haqqin haqqa ya hadis yang saya rasa juga sangat terkenal dalam uh, pengajian Islam uh, saya dengan seringkas lagi saya akan sebut uh, bagaimana amalan para sahabat saya akan sebut dua tiga contoh saja yang saya rasa perlu uh, dihalaikan di sini diriwayatkan daripada Ali bin Abi Talib beliau berkata khairu hazihi ummah annamatul awsatu yalhaqu bihi tali wa yarji'u sebaik-baik ummah itu ialah golongan yang pertengahan orang yang lambat boleh mengikutinya dan orang yang cepat boleh memperlahankannya saya rasa cukup cantik ini untuk perpaduan ciri perpaduan laju sangat yang semangat sangat tu perlahanlah sikit sebab majoriti ummah saya rasa tak boleh terima itu kemudian yang lambat sangat perlu disemangatkan sedikit supaya boleh yalhaq bi fil wasatiyah fil nuqat ya di point yang boleh dipertemukan bainal ghali wat tali ya di antara uh, at tali wal ghali ghali laju tali yang lambat jadi itu saya rasa suatu yang sangat baik manhaj kesederhanaan yang merangkumi majoriti umat Islam. Seterusnya juga saya rasa hadis yang ataupun asar yang sangat terkenal diriwayatkan bahawa Abdullah bin Amr berkata, "I'mal lidunya ka kaannaka ta'ishu abada wa'mal amal akhiratika ka kaannaka tamutu Cukup cantik itu. Yaitu kalau beribadah, ya, bekerjalah kamu untuk urusan duniamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya dan bekerjalah kamu untuk urusan akhiratmu seolah-olah kamu akan mati besok. Itu juga merupakan perimbangan yang sangat baik yang perlu diamalkan oleh orang Islam. Apabila nak buat untuk akhirat itu seolah-olahnya kita akan mati besok akan menimbulkan keikhlasan yang tinggi dalam amalan kita. Kalau nak bekerja sudah tentulah bekerja kerana masa panjang lagi di dunia kita menganggapkan bahawa kerja kita itu perlu diurus tadbirkan dengan baik. Saya rasa saya, saya tak akan masa sangat terhad, saya terus kepada golongan yang telah muncul sekarang ini iaitu tren aliran pemikiran yang terlalu ketat, ekstrem dan juga rigid. Kalau di Malaysia telah muncul dan juga saya rasa di di peringkat antarabangsa juga sedemikian dan di negara-negara Islam juga timbulnya sedemikian gerakan golongan yang sangat ketat mereka yang mengeluarkan pandangan-pandangan dan hukum hakan yang berat dan melampau dan dari segi sifat mereka ialah sikap Fanatik uh, dan ta'asub ialah sifat keterlaluan dan melampau dalam suatu pegangan atau pendirian biasanya dikaitkan dengan agama lah, ya dan dalam dikaitkan dengan perjuangan perjuangan yang militan perjuangan da ataupun uh, ta'asub kepada guru munculnya kalau di Malaysia ajaran-ajarannya sesat, ya, Saya rasa di mana-mana pun muncul, ya. Di Malaysia saya rasa perkara yang sangat lucu kita kalau tuan-tuan baca dalam akhbar di Malaysia iaitu ada yang mengaku Tuhan pun ada iaitu Tuhan Harun. Ya. Eh? Tapi yang sedih pula ditangkap oleh Majlis Agama Islam, ya. Eh? Uh, iaitu pihak authority Islam tangkap Tuhan Harun. Jadi menghina sang. Dan di kawasan saya di Besut dekat dengan Kelantan, itu kawasan saya masa saya jadi MP dulu, muncul yang tuan-tuan juga dengar iaitu ajaran yang sangat karut marut namanya uh, itu uh, kerajaan langit sky kingdom nama orang putih sedangkan dia tu ayah pain ya namanya ayah pain tu pakai seluar sikat ya dia eh? Ha? pakai seluar pendek ke apa sini pakai seluar pendek ya dia bini limo oh itu dah ajaran Islam apa tapi magic dia kuat Magic dia seorang lepasan azhar pergi nak dakwah kepada dia. Bukan dakwah, ayah pin pun ajak masuk ajaran dia. Sesak ustaz tu sial ke dia. Kecik bahasa petani lah kau eh? Boleh juga hamba pun boleh kecik. Eh? Pergi rumah a uh, Wan uh, Muhammad Nur Mata, saya dengar uh, al-ustazul musaid uh, lo panggil dia Abang no. Jadi Ambo pun sebut ke dia Abang no. Eh, dia boleh tani. kata boleh kecek Cik Tan ni? Dia kata tak, boleh juga sikit-sikit. Tapi saya tak boleh cakap banyak, takut nanti salah guna. Macam saya pergi ke, pergi ke Kota Baru, saya nak buat, nak tunjuk lagak sikit boleh kecek kelantan. Ada Abang Beca. Abang Beca tu yang buat, bawa teksi kalau Kelantan, orang Kota Baru. Sini ada tak ada Do dok -do di petani. Jadi ada juga. Jadi saya kata kepada abang Beca tadi, Amo boleh kecek Kelantan juga. Oh dia pun suka kata boleh kecek Kelantan. Kita proud lah maknanya orang yang boleh kecek Kelantan, makna orang Kelantan. Dah dia kata adik nak pergi mana? Dia panggil adik orang tua biasa bawa teksi ni, bawa apa Beca roda 3. Dah adik nak pergi mana? Kata hamba nak pergi apa tu pasar, pasar Siti Khadijah. Oi eh, orang sini tak sebut pasar dik. Orang sebut mekik kata dia. Oh malu saya nak action dengan dia. Kata mengekik. Rupanya orang putih. Pastu dia sebut lagi. Sekarang ni banyak dah bahasa-bahasa Melayu dulu berubah jadi bahasa orang putih belaka. Dulu kita sebut apa tu mekik kata dia. Lah ni ambil bahasa orang putih pasar pula. Oh. Dulu eh maknanya kita sebut a uh, opih kata dia office tu dia opih. Mana opih kata dia. Lah ni sebut pejabat bahasa orang putih habis dah lah ni kata dia. Ha, kata padang dengan muka mula. Maknanya saya salah, dia pun salah juga. Molek lah tak apa. Eh? Jadi saya tak berani juga cakap petani takut nanti salah, tersasul. Tapi uh, yang uh, berbahagia ataupun yang saya hormati uh, uh, Tuan Muhammad Noh saya duduk dengar apa al uh, sazl musaid yani uh, Lotfi, uh, Rektor di Universiti ini uh, Mudirul Jamaah dia kata Aban no. saya pun sebut Aban no. dia tengok saya eh boleh kecek tani juga oh, kata boleh sikit-sikit uh, jadi tak berani dan kecek lebih takut nanti nak pergi pasar dia kata orang tidak sebut pasar ngekit mengkhid. Ha. Tuan-tuan, jadi golongan yang apa tu sangat mengetat agama ini sangat bercanggah dengan wasatiyah, dengan ajaran yang sebenar. Begitu juga di satu pihak yang lain iaitu golongan pelongga agama. Kita namakan kalau di Malaysia golongan yang sangat ekstrem liberalnya yang uh, sangat bercanggah dengan Islam sebab itu lahirlah gulungan-gulungan di Malaysia saya rasa Indonesia pun sama gulungan, tapi sangat minoriti kalau di Malaysia, saya tak tahu rakan daripada Indonesia juga boleh bentangkan nanti gulungan pluralisme, iaitu pluralisme agama, semua agama adalah sama, wah eh? oh, ini pun sangat mencabar dan saya rasa sangat uh, bercanggah dengan Islam iaitu semua agama Islam, Kristian apa semuanya agama macam pernah berlaku dalam sejarah dahulu masa akbar di India kerajaan Mughal itu dengan din ilahi semua agama betul belaka jadi macam katanya seperti cahaya lampu walaupun lampu adanya berbeza tapi datang daripada cahaya yang satu daripada Allah setengahnya menganggapkan sebagaimana roda dia akan berpusat kepada yang satu Walaupun datangnya daripada bawah, kiri, kanan dan sebagainya Ini merupakan ajaran-ajaran yang sangat ekstrim Yang bercanggah dengan Islam Dan kalau di Malaysia juga Liberalisme juga berkembang Dan yang terakhir yang dihadapi di Malaysia ialah Iaitu golongan Kumango Iaitu NGO Islam berfakat Untuk melaporkan Bagaimana di Malaysia tidak mengamalkan human right tapi sebenarnya untuk memurtadkan orang Islam kemudian untuk um, bebas lepas yang tidak terikat dengan agama menggesa supaya mereka bebas lepas dan tidak terikat dengan agama. Kalau di Indonesia saya sejil ada ini kan uh, prof iaitu gulung jaringan Islam liberal dan sebagainya yang difatwakan oleh MUI iaitu Majlis Agama Islam Indonesia sebagai gulungan yang sesat jadi kita mengharapkan ianya tidak sampai di Thailand ini tapi kita mengharapkan uh, di nusantara terutamanya di zon uh, nusantara ASEAN terutamanya orang oh, Islam terus mengamalkan ahli sunnah wal jamaah yaitu gulungan yang saya, saya, saya sangat uh, sederhana uh, sangat uh, wasatiyah sebab golongan ahli sunnah wal jamaah yaitu al-jam'u bainal bainan naqli wal aqli yaitu ayat Quran hadis dan sebagainya diamalkan dan uh, selain daripada itu uh, akal fikiran diberi sewajarnya untuk uh, membantu supaya al naqli al, al al adillah al akliyah itu dapat dilaksanakan dalam masyarakat. Saya rasa masa sudah sudah hampir. Cukup saya rasa itu sedikit pembentangan saya dan di Malaysia sebenarnya lahir golongan ini saya peringatkan rakan-rakan di yakni di Thailand, di Fatani, saya ada satu center begini pengajian kita menjadikan zon Nusantara adalah zon al-sunnah wal jamaah, tidak berkembangnya fahaman pluralisme, agama, liberalisme dan kalau di Malaysia ialah LGBT dan sebagainya, tapi kita tentang habis-habisan supaya yang tidak berkembang dalam masyarakat Islam dan golongan sebagaimana yang saya sebut tadi golongan uh, plural uh, pluralisme agama yang menganggap lampu berbeza tapi cahaya sama jadi menurut mereka semua agama adalah sama datang daripada cahaya ataupun dalam bahasa inggerisnya the lamps are different but the light is the same maknanya itu suatu kekarutan dalam pemikiran suatu bidah dhalalah yang sangat perlu kita tentang habis-habisan dan sebenarnya kita tidak ada masalah dengan perbezaan agama kita boleh lakum dinukum wal yadin kita boleh at-ta'ayus as-silmi iaitu hidup dibolehkan hidup bersama walaupun perbezaan agama dengan menghormati di antara satu sama lain tidak perlu kepada pluralisme agama ya menganggap semua agama adalah betul jadi saya rasa itu suatu wasatiyah dan kalau di Malaysia dalam seminar antarabangsa tempoh hari kita adakan kita telah cuba untuk memperkenalkan indeks makasid syariah apa, global, ya, indeks makasid syariah untuk menyukat sejauh mana pelaksanaan syariah Islam, yaitu makasid syariah hifzul din, hifzul mal, hifzul nafsi, hifzul apa tu hafzu-hafzu yang lain a lima hafzu itu supaya dapat dilaksanakan dan saya dengar yang terakhir ini JAKIM sedang mengambil usaha untuk membangunkan indeks ini. Dan selain daripada itu Institut Wasatiyah juga sedang berusaha untuk mengemukakan kepada kerajaan Malaysia yang terakhir ini supaya Uh, nilai-nilai wasatiyah itu dapat dilaksanakan dalam agensi-agensi kerajaan, dalam bidang pendidikan dalam bidang keuangan Islam dalam bidang pentadbiran pertahanan dan juga lain-lain dalam nang cabang uh, kita akan cuba memperkenalkan wasatiyah ini dan cuba melaksanakan, kerajaan Malaysia akan cuba melaksanakan dan satu uh, plan strategik Institut Wasatiyah Malaysia iaitu untuk Uh, mengenal pasti uh, al qiyam al-wasatiyah, yaitu nilai-nilai wasatiyah, iaitu nilai -nilai wasatiyah uh, supaya ianya dapat dilaksanakan plan strategi ini yang akan dilaksanakan yaitu uh, 2015 sehingga 2020 sesuai dengan wawasan uh, di Malaysia untuk mencapai negara maju. Kita harap yang nilai-nilai wasatiyah juga maju dan kita akan cuba laksanakan dalam masa lima tahun plan strategik. Pelaksanaan nilai-nilai Islam Penghayatan nilai-nilai Islam Nilai-nilai wasatiyah Dalam masyarakat di Malaysia Saya rasa dengan kata-kata itu Saya ucapkan selagi Banyak terima kasih Dan baik sangat Dia tak bagi kak kuning pun tak bagi Kak merah pun tak bagi Dia hormat -duyuf Dia sangat hormat uh, tetamu Tapi Akad saya tadi Hanya setengah jam Saya boleh berhenti jam 10 Dan lebih dah ha? Lebih 5 minit Minta maaflah saya anggap waktu-waktu uh, injury time yaitu waktu-waktu kecederaan ya hanya sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh